Nak kaya atau anak orang kaya sanggup menanggung tu. Tu nak ayat Mas'ab bin Umair. Pakai baju tapu. Nabi bila Mas'ab lalu tengok pakai baju tapu, teriak. Nak ayat atau Mas'ab bin Umair sanggup tinggal kekayaan dia. Dengan sebab agama Allah. Dengan sebab kebenaran yang Nabi kita bawa pada tikut. Dimakia juga Abdul Rahman bin Auf. Abdul Rahman bin Auf di antara sahabat Nabi sedega dalam Mekah. Tapi sanggup meninggalkan harta benda dia habis. Sehingga terkenal orang Madinah kenal Abdul Rahman bin Auf. Kata orang kaya dalam Mekah. Ada kebun luar. Ada rumah besar. Ada ternak ke banyak. Perai dia. Uta dia. Kibah dia. Kambing dia banyak. Tapi dia sanggup berhijrah turun Nabi. Sehingga dia man ana. Man ana. Dimakialah pengerusi kata saning seorang sahabat Nabi Mas'ab bin Umair. Seorang anak sedega dalam Mekah. Sanggup berhijrah turut Nabi. Bahkan dia minta izin kepada Nabi supaya dia hijrah dulu lagi kepada Rasulullah ke Madinah. Karena satu ketika Mas'ab bin Umair lari hidup di Yaman. Bila ibu dia, ayah dia marah. Dia anak orang kaya. Dia anak orang kaya Mas'ab bin Umair. Nabi tahu dan kenal. Nabi tengok keluarga dia tak ada. Di antara sedega yang ada di kawasan Mekah. Tiba-tiba dia memeluk agama Islam secara senyap-senyap. Dia mengucap dua kalimah syahadah. Sudah pun sempurna Islam dia. Ditahu oleh ibu bapa dia halal tu bik. Tak widuk rumah. Beci. Hamak tu bik pada rumah. Mas'ab mula-mula minta izin ke Rasulullah hijrah pergi pada Yaman. Hidup di negeri Yamin. Dia suka kata tak apa dah weh. Ibu bapa dia berkali selu dah berkali lama dah ni. Klik mari Mekah semula. Bila sampai ke Mekah semula tengok ayah dia masih panas situ lagi. Nak terima taklim Mas'ab bin Umair memeluk agama Islam. Marah kepada Mas'ab bin Umair. Terpaksa Mas'ab bin Umair minta izin kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, izinlah pada aku. Aku nak hijrah ke Madinah. Maka Nabi kata, selalah Mas'ab. Mumbila sampai sana, ajarlah orang-orang Madinah. Fakfak Ansar. Yang telah memeluk agama Islam. Mas'ab pergi ke Madinah. Bila Nabi hijrah ke Madinah. Nabi duduk dalam masjid. Bila Mas'ab bin Umair lalu ke depan Nabi. Nabi menangis. Nabi teriak. Sehingga sahabat lain tanya, ya Rasulullah, gena mu tengok Mas'ab mu teriak. Nabi royak, aku kenal Mas'ab bin Umair. Ialah dia anak sedega. Salah seorang anak sedega dalam Mekah. Rumah dia ni besar. Hidang-hidangnya bersaling gati. Akik hidangnya ni, letak hidangnya ni. Rumah dia semacam Baitullah, semacam Kaabah dah. Lasir-lasir. Kain-kain pitu. Comel rumah dia. Tapi dia duduk Madinah. Nabi tengok, Nabi teriak. Pakai kain tapung dan juga baju tapung. Hanina ayat rela diri. Demi kebenaran. Walaupun susah payah secara mana. Tapi dia sanggup bersama Rasulullah di Madinah. Nak ayat atau anak orang kaya sanggup menanggung tu. Tu nak ayat Mas'ab bin Umair. Pakai baju tapung. Nabi bila Mas'ab lalu tengok pakai baju tapung, teriak. Nak ayat Mas'ab bin Umair sanggup tinggal kekayaan dia. Dengan sebab agama Allah. Dengan sebab kebenaran yang Nabi kita bawa pada tikut. Dimakia juga Abdul Rahman bin Auf. Abdul Rahman bin Auf di antara sahabat Nabi sedega dalam Mekah. Tapi sanggup meninggalkan harta benda dia habis. Sehingga terkenal orang Madinah kenal Abdul Rahman bin Auf. Kata orang kaya dalam Mekah. Ada kebun luar. Ada rumah besar. Ada ternak ke banyak. Perai dia. Uta dia. Kibah dia. Kambing dia banyak. Tapi dia sanggup berhijrah turut Nabi. Sehingga dia sapa ke Madinah. Orang-orang Ansar nak pun sedekah duit dia. Dia tak terima. Dia kata, aku bakar tak pakai zakat. Aku ni bakar tak pakai zakat. Tapi kalau nak beritahu boleh. Kalau nak beritahu aku terima. Tapi nak sedekah aku tak sih. Tu Abdul Rahman bin Auf sejarah dia. Sehingga orang Madinah builah beritahu kepada dia.
Nak orang kata otak dia otak menego. Tak lama dia di Madinah, dia kaya macam di Mekah pula. Haris Abdul Rahman bin Auf, dia pergi beli unta. Abdul Rahman bin Auf kerja dia pergi beli unta di pasar-pasar. Bila dia beli unta, dia waklik unta dia, dia cabut tali hidung. Dia cabut tali hidung. Dia buai jerat tu dia basuh-basuh, dia dia sipel. Unta dia tak berikat. Dia perakat nak jual pula. Kalau dia beli 100 dinar, dia jual 100 juga. Dia jual 100 juga, tak ada ambil labor apa. Dia proses unta dia, dia akwi gemuk. Yang mandi, comel, orang pakat beli pula. Gi beli pula. Beli macam tu pula. Dia nak mana, nak ayat kata. Satu hari unta di kawasan Madinah, tak ada tali. Tak ada tali. Siapa dia nak pergi beli tali unta, pergi beli Muhammad Rahman bin Auf. Dia jual suku pula tali tu. Tali tu lah dia ambil untung besar sekali. Hani cara Abdul Rahman bin Auf, seorang sahabat Nabi sanggup tinggal kekayaan dia di Mekah. Hani di antara bebani, ha, apa ni kesungguhan. Ha tu, apa ni? Rela diri di dalam perjuangan yang sebenar. Tu Rasulullah hidup di Madinah. Hani di antara sahabatnya.